Okay, dan kalau kamu ada soalan yang kamu tak tahu, yang kamu tak faham dan kamu tak dapat jawapan, kamu boleh tanya dalam kelas ni. Okay, so kita akan bincang sama-sama macam mana cara untuk jawab soalan-soalan peribahasa. Okay, oh ya, yeah. uh, yang kongstas yang saya beritahu hari itu, tu, hmm. uh, mungkin guru rasa minggu depan baru boleh buat rasanya kongstas tu. So, minggu ni cikgu nak fokus dekat <coughs> peribahasa dulu. Habis peribahasa, next week baru kita akan buat uh, komsas pula. Okay. Tapi macam cikgu cakap lah, komsas tu bukannya cikgu ajar ikut novel. Okay. Sebab lain negeri lain dia punya novel dia, tak sama. So, cikgu tak boleh lah nak fokus dekat satu-satu novel tu. Okay. So, kita akan tengok novel, uh, kita akan buat secara umum lah. Okay. Contoh gaya bahasa dan soalan-soalan yang selalu keluar. Okay. Alright, so kita akan tengok dulu kepada Berapa orang ni? Enam, sembilan, sembilan orang kan lah Okay, so kita tengok dulu kan eh. Okay, macam cikgu cakap yang kelas minggu lepas tu Cikgu ada rekod juga atau kelas kita So nanti korang boleh tengok semula lah Okay, kita akan tengok soalan eh Okay, kita akan <coughs> Okay, soalan untuk peribahasa dia ada beberapa ciri dia. Okay, ada beberapa cara dia tanya. Okay, antaranya dia terus direct. Okay, dia minta peribahasa. Uh, sekarang kadang dia minta yang senang sikit, dia akan minta maksud. Dia akan bagi peribahasa, dia akan bagi, uh, dia minta maksud. Kadang-kadang soalan dia bagi maksud, dia bagi satu cerita, satu cerita pendek and then dia suruh kita bagi peribahasa. Okay, And then ada yang peribahasa macam soalan ni, dia suruh kita bagi peribahasa lain selain daripada peribahasa yang disebutkan dalam ni. Okay. Kemudian ada juga dia minta, uh, dia bagi satu petikan. Okay. And then dia minta kita keluarkan tiga peribahasa daripada petikan tersebut pun ada juga. Uh, okay. Jadi ada banyak cara macam mana dia tanya soalan peribahasa ni. Okay. Soalan peribahasa ni memang betul. Kita tak jangka apa yang dia akan keluar. Okey, kadang-kadang dia keluar soalan-soalan yang tak kita jangka. Okey, yang tak dapat kita jangka. Okey, kalau ada soalan apa-apa boleh tanya eh yang mungkin korang tak pernah yang betul-betul tak tahu jawapan dia apa ke ataupun ada soalan yang tak dapat jawapan ke boleh tanya dalam ni. Okey, kalau ada soalan lain pun berkaitan dengan BM pun boleh tanya juga. Okey. <coughs> Okey. Apa maksud seperti abu di atas tunggul? Hmm. apa masuk seperti abu di atas tunggul abu di atas tunggul okey sebelum kita pergi lebih panjang lagi satu-satu cikgu tanya nanti okey cikgu nak jelaskan lagi bahawa peribahasa ni okey dia akan menceritakan pasal dua je tau dua benda je yang dia akan ceritakan yang pertama dia akan ceritakan tentang uh, keadaan dan kedua dia ceritakan tentang perangai manusia Okay, sikap manusia. So, dua je yang dia tanya. Sikap dan juga keadaan. Benda lain dia tak akan tanya. Jadi, peribahasa ni, orang zaman dulu dia suka gunakan uh, apa yang dia nampak depan mata. Dan biasanya haiwan lah. Orang-orang okay. zaman dulu dia suka gunakan haiwan sebagai dia punya apa ni orang cakap? Dia punya perbandingan yang dia gunakan. Ha, dia suka guna haiwan. Banyak sangat haiwan. Okay. Tetapi ada juga dia guna benda-benda lain. Okay, okay. So kita tengok soalan yang pertama tadi ya. Eh. Seperti abu di atas tunggul. Okay, untuk kita tahu peribahasa lain selain daripada ni, kita kena tahu maksud dia apa. Okay, apa maksud seperti abu di atas tunggul? Siapa tahu? Apa maksud seperti abu di atas tunggul? Ada yang nak jawab? Nak cuba jawab? Seperti abu di atas tunggul. Tak tahu, tak pernah dengar. Aisyah tak tahu. Orang lain pernah dengar tak peribahasa ni? Seperti abu di atas tunggul. Okey, cikgu akan ajar eh. Macam mana cara kita nak faham tanpa kita, eh, macam mana kita nak tahu peribahasa tu tanpa kita, mungkin kita tak pernah dengar. Tapi kita boleh tahu juga. Okey, contoh cikgu bagi eh. Seperti abu di atas tunggul. Okey, abu tahu tak abu? Abu tu bukan nama orang eh. Bukan nama orang. Abu tu ialah benda yang lepas kita bakar, dia jadi abu tu. Okey. Ah betul si uh, si si suhi ke sui hai macam mana nak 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 cakap saya nak sebut nama ni siu lah pergi jumpa ngi siu eh okey betul cakap siu sesuatu so, perkara yang tidak tentu okey itu maksud dia okey so sekarang ni bagi pelajar yang tak tahu macam mana kita nak tahu bila kita baca kita boleh tahu dah kita boleh agak okey kita boleh agak okey macam ni <coughs> abu ni ah tahu kan abu kan okey abu abu ni sifat dia ringan tau Okey, abu ni sifat dia ringan. Dia kalau kena angin dia akan bertiup, dia akan ditiup terus, hilang. Okey. Jadi abu ni tunggul tau tunggul, tunggul ni maksudnya let's say kita bayangkan tunggul kayu lah. Okey, tunggul kayu, bayangkan ini tunggul kayu eh, pembaris ni tunggul kayu. Okey, abu tu duduk dekat atas ni. Okey, abu tu bukan bukan orang eh, abu tu lah. Abu tu ada dekat atas. Okey. Bila angin tiup, bila angin tiup dengan mudahnya abu tu akan terbang. Ah, jadi abu tu abu tu tak semestinya duduk dekat situ. Okey, dia bila angin datang dia akan hilang. Ah, jadi abu tu kita faham maksud dia ialah keadaan yang tak tentu. Sesuatu benda yang kita miliki sekarang ni sup, uh, seperti abu di atas tunggul. Sebab apa? Dia cakap seperti abu di atas tunggul, lama kelamaan dia akan hilang. Ah, dia tak akan kekal. Okey, dia tak akan kekal. Benda yang kita miliki tu dia akan hilang macam tu je. Ah okey siapa tahu apa peribahasa lain yang sama maksud seperti abu di atas tunggul. Ada yang tahu tak? Maksud lain selain uh, sorry peribahasa lain untuk seperti abu di atas tunggul. <coughs> yang ni yang pertama ni. Seperti abu di atas tunggul. Okey, ada yang tahu tak apa apa peribahasa yang lain yang lebih kurang sama bunyi dia? <coughs> ada yang nak cuba jawab? Tak ada, tak dapat jawapan. Okay, seperti abu di atas tunggul eh. Tadi kita dah faham maksud dia apa. Okay, maksud dia sesuatu perkara yang tidak tentu. Okay, sesuatu yang kamu ada sekarang ni belum tentu lagi selama-lamanya menjadi bilik kamu. Okay, bila-bila masa je dia akan hilang. Okay, jadi macam ni. Peribahasa lain untuk menggambarkan benda tu. Okay, untuk menggambarkan perkara tersebut, kita boleh ambil contoh Uh, seperti dia ada dua eh, sebenarnya ada dua contoh yang kita boleh ambil. Okey, ada dua peribahasa yang kita boleh ambil. Yang pertama seperti embun di hujung rumput. Okey, seperti embun di hujung rumput. Ah uh, itu contoh lah itu contoh yang kita boleh ambil. Okey, seperti embun di hujung rumput. Okey, seperti embun di hujung rumput maksudnya sama juga macam tadi. Embun ni dia akan keluar waktu pagi, betul tak? Waktu malam-malam, waktu pagi and then bila dia keluar, bila matahari dah naik Embun ni akan hilang. Dan embun ni bila dekat hujung rumput dia akan jatuh juga Okay? And then dia akan hilang. Jadi maksudnya sama juga Sesuatu benda yang tidak tentu Yang kedua, peribahasa kedua yang kita boleh guna Seperti telur di hujung tanduk Okay? Tapi seperti telur di hujung tanduk tu Itu lebih kepada uh, nasib seseorang Okay, nasib seseorang. Dia lebih kurang sama tetapi fungsi dia berbeza sikit. Okay. Fungsi dia lain sikit dia punya ni. Uh, dia lebih, tapi lebih uh, kalau telur dia, dia tanduk tu lebih kepada nasib seseorang lah. Okay, yang mungkin akan mati di bila, bila masa. Uh, okay. Okay, seterusnya. Bagai cincin dengan permata. Okay, bagai cincin dengan permata. Kita tahu, bila kita tengok cincin, cincin, kalau cincin tu kosong, dengan cincin yang ada permata, mana lagi cantik? cincin yang kosong dan juga cincin yang ada permata. Mana lagi cantik? Kan? Mestilah yang lagi cantik cincin yang ada permata. Kan? Cincin kosong ni, ialah cincin kalau kamu setakat nak pakai untuk biasa-biasa, tak ada masalah lah. Tapi kalau yang untuk kahwin ke apa, biasa kita akan cari yang ada diamond tau, yang ada permata dekat ada punya cincin dia. Okay? Jadi cincin dan permata ni, cincin kalau ada permata, dia lagi cantik. Maknanya sesuai. Okay? Dia sesuai. Okey, apa peribahasa yang sesuai untuk ni? Cincin dengan permata ni. Apa peribahasa lain lagi yang ada? Ada lagi tak peribahasa lain yang sama maksud bagai cincin dengan permata ni? Hmm. Siapa tahu? Okey, betul Nabila Azman. Bagai pinang dibelah dua, betul? Bagai pinang dibelah dua. Okey, itulah contoh dia. Okey, bagai pinang dibelah dua. Maksudnya serasi, sesuai ah, okey serasi dan juga sesuai. Jadi kita tengok balik cincin pedagang permata tadi bila ada permata dia lagi cantik. Okey pinang tadi dia lain sikit lah, konsep dia tetapi pinang tadi bila dia beradu maksudnya sama cantik sama padan. ah, okey sama je lah sesuai lah maknanya pasangan yang sesuai itu poin dia. Okey yang ketiga. <coughs> di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Okey, Ya ni peribahasa ni agak menarik sikit. Okey cikgu suka peribahasa ni. Bagai di, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Okey contoh kita ambil eh. Bumi dekat mana bumi yang kita pijak sekarang ni dekat situlah langit yang kita junjung. Okey siapa tahu? Okey bumi tu maksudnya tanah betul, tanah negeri ataupun negara. Apa yang dimaksudkan dengan langit? Ha ada yang tahu tak apa yang dimaksudkan dengan langit? Bumi tu kita tahu. Bumi tu dia maksud dia tanah negeri, negara, daerah. Okay. Tapi langit tu, apa yang dimaksudkan dengan langit? Ha, tahu tak apa yang dimaksudkan dengan langit? Apa yang dia cuba sampaikan? Apa yang orang dulu cuba bagi tahu tentang langit ni? Okay. Yang berkuasa. Ha, bukan, tak tepat. Sikit lagi. Tak tepat sangat. Ha, apa dia? Bukan bukan Tuhan. Bukan, bukan perintah. <coughs> negara pun bukan, bersifat tinggi pun bukan. Bumi tu masuk dia negara. Bumi tu masuk dia negara, negeri, tempat lah, daerah. Okey. Bersifat tinggi bukan. Langit, langit itu maksudnya Okey betul Alina. Peraturan ataupun undang-undang. Okey. Langit itu maksud dia undang-undang ataupun peraturan pun boleh jugalah. Okay, dia mak maksud dia, okay, junjung tu maksud dia apa? Junjung tu macam ni kan, betul tak? Junjung tu kita pegang macam ni. Maksudnya kita, uh, okay, jadi kita tengok lah maksud dia, di mana bumi ni maksudnya dekat mana tempat yang kita berdiri, dekat mana tempat yang kita duduk tu, okay, undang-undang dekat tempat itulah yang sepatutnya kita amalkan. Ha, jadi tak kisahlah contoh-contoh cikgu bagi ya, contohlah kita tahu dekat Singapura, undang-undang dekat Singapura ni tak boleh buang sampah merata-rata. Okay? Contohlah kamu daripada Malaysia, kamu datang Singapura kamu buang sampah merata-rata macam kamu buat dekat Malaysia. Kemudian kamu kena saman. And then kamu cakap, oi mana boleh saya orang Malaysia. Orang Malaysia mana boleh pakai undang-undang ni? Tak boleh eh. Bila kamu duduk dekat sana, kamu berpijak di bumi sana. Jadi automatiknya kamu kena ikut undang-undang di sana. Kamu tak boleh bawa undang-undang kamu. Ah, faham? Okay. Jadi apa peribahasa lain yang sama maksud Ataupun hampir sama maksud dengan peribahasa di bawah. Hujan emas di negeri orang hujan batu. Bukan. Okay, betul, Siu. Masuk kandang kambing mengembek. Bukan mengemblek, eh. Mengembek. B-E-K. B -E -K, bukan mengemblek. <laughs> Masuk kandang kerbau menguap. Okay. Kalau Kalau uh, hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri itu macam... Uh, daripada kita duduk dekat negara orang walaupun negara orang tu lebih banyak dia punya kelebihan tapi negeri sendiri kita pun baik juga banyak kelebihan juga dekat negeri kita ni okey termasuk dia hujan emas di negeri orang hujan batu di negeri sendiri okey <coughs> masuk kandang kambing mengambek, masuk kandang kerbau menguak okey kambing kita tahu bunyi dia memang beg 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 kan kan Ka tapi kalau kerbau kerbau dia menguak lah. ha kalau siapa yang rumah dia dekat ataupun ada kandang kerbau boleh dengar lah kerbau ni menguak bunyi dia memang pelik sikit lah okey Ah, ha, dia macam ha, cikgu tak boleh nak buatlah lah bunyi ni macam ni memang besar lah bunyi dia ok jadi ok contoh cikgu bagi eh cuba bayangkan kamu ni seorang pengemala maksudnya kamu so, kamu ada banyak kambing, kebau, lembu, harimau, kucing semua kamu ada ayam cuba bayangkan kalau kamu masuk dekat uh, kandang apa tu kandang kerbau kamu mengembek bek bek rasa kerbau tu nak layan kamu dia tak akan layan dengan kamu dia akan cakap kamu gila Ha, apa-apa. Kerbau tu yang akan cakap kamu gila. And then kalau kamu masuk contoh kamu jumpa anjing, kamu miau miau kat anjing tu. Tak ditekamnya kamu. Okay? Ha, sebab itulah maksudnya dekat mana ataupun dekat kawasan mana yang kamu masuk, pastikan betul. Mana yang kamu ikut keadaan tempat tu macam mana. Ha, okay, ataupun ikut peraturan tempat tu macam mana. Bukan main main belasah je. Okay. <coughs> <coughs> Alright. Dia kata okey yang ni dia minta tulis ayat bagi setiap. Okey yang ni pun tadi cikgu tak sebutkan tadi. Okey soalan boleh juga minta untuk kamu tulis ayat. Okey siapa tahu maksud indah khabar dari rupa? Ini senanglah. Soalan ni agak senang. Indah khabar dari rupa. Apa maksud dia? Hmm, ini senang ni. Indah khabar dari rupa ni. Ini Ah betul iklan lagi gempak dari reality. Okey, yang ni contoh kita ambil eh. Contohlah kita ambil macam uh, <coughs> apa tu? Iklan MACD atau KFC lah eh. Kita tengok, wow. Gempak lah. dia punya daging tebal, dia punya tomato dia tebal. Ah betul, expectation versus reality. Memang gempak lah dia punya ni kan. Sekali tengok betul-betul dapatlah. <coughs> Hancur. Daging lepeh tomato pun lembek kan macam tak cantik lah dia punya ni jadi <coughs> jadi tak maknanya expectation tinggi tapi realitinya sangatlah biasa-biasa je ha, tu okay? so, indah khabar dari rupa okay kacang lupakan kulit ni cikgu rasa cikgu tak payah tanya lah cikgu rasa semua tahu okay uh, maksudnya orang yang melupakan uh, asal-usul ataupun melupakan orang yang pernah berjasa kepada dia Okey, kacang lupakan kulit ni tak sedap pun antara soalan yang favorite juga Saya pun pernah jumpa banyak kali soalan kacang lupakan kulit ni. So korang aware lah. Right? Okay, Okey, sediakan payung sebelum hujan. Apa yang dimaksudkan dengan sediakan payung sebelum hujan? Ada yang tahu apa maksud sediakan payung sebelum hujan? Okey, betul. Ayung Mahindra, betul. Buat persediaan. Ah, betul Aisyah, bersedia sebelum SPM. Ah tak kisahlah SPM ke apa. Okay betul Alina. Get ready. Okay betul. Maksudnya kita kena ready. Okay. Kita kena ready sebelum apa-apa terjadi kepada uh, diri kita ataupun tentang uh, apa yang akan terjadi pada kita nanti. Okay maknanya sediakan payung sebelum hujan. Okay. Kita pergi kat set yang seterusnya. Baik. Oh yang ni tak ada se yang ni tak ada peribahasa. Okay. dia nyatakan peribahasa yang sesuai dengan maksud ayat tersebut. Setelah pihak majlis daerah menurunkan kadar lesen perniagaan di kawasan itu, jumlah peniaga kecil semakin bertambah sehingga kawasan baharu terpaksa dibuka. Okay. apa peribahasa yang sesuai? Ha? soalan macam ni biasanya susah sikit apa apa jawapan yang sesuai apa yang dia cuba nak sampaikan apa keyword dalam uh, ayat dalam ayat tersebut setelah pihak majlis daerah menurunkan kadar lesen perniagaan di kawasan itu Jumlah peniaga kecil semakin bertambah sehingga kawasan baru terpaksa dibuka. Okey betul Ayung. Ha, uh, Riah Afiah pun betul. Okey cendawan tumbuh selepas hujan. Sebab cendawan tumbuh selepas hujan. Okey betul. Semua sebetul. Sama je. Okey. Cerawan tumbuh selepas hujan. Okey betul. Itu jawapan dia. Okey, jadi keyword dia apa? Okey, korang dah dapat peribahasa dia, keyword dia apa? Siapa tahu apa keyword dalam soalan ni? Ayat pertama ni, apa keyword dia sebenarnya? Okey, betul Ayung. Semakin bertambah. Okey, itulah keyword dia. Okey, good. Pandai betul. Okey, nombor 2. Azim seorang murid yang mudah mengingati semua perkara yang diajar oleh gurunya walaupun dia baru pertama kali mengikuti pelajaran tersebut. Apa maksud dia? Apa keyword dalam soalan ni? Azim seorang murid yang mudah mengingati semua perkara yang diajar oleh gurunya walaupun dia baru pertama kali mengikuti pelajaran tersebut. Hmm. Uh, okay betul mudah mengingati okay okay betul uh, macam nak sebut nama ni Riah eh, Riah Afiah betul otak cair okay Aisyah betul dia punya keyword dia betul mudah mengingati alright dia mudah mengingati dan juga baru pertama kali itu keyword dia ada dua okay betul jawapan dia otak cair maksudnya ni orang yang bijak okay Nombor tiga. Razak tidak menunggu bahawa kajian lapangan yang dibuatnya untuk mendapatkan kelulusan peringkat ijazah pertama telah dicadangkan untuk dinilai pada peringkat sarjana. Faham tak apa yang dia cuba sampaikan ni? Alright. Tak apa. cikgu cuba explain sikit. Eh. Razak ni. Okay, budak Razak ni. Dia dia ada buat satu kajian lapangan. Okay. Dia untuk mendapatkan ijazah pertama. Okay. Untuk mendapatkan Uh, ijazah pertama iaitu apa pun ataupun degree lah. Okey. Uh, lebih kurang lah. Okey, lepas tu tiba-tiba rupanya kajian yang dia buat tu rupanya dia nak untuk level degree tau. Tapi bila dia dah ni rupanya lecturer dia dah cadangkan dia punya kajian ni untuk buat master. Ha, uh, mana dia dah dia sangka kan untuk buat ni je tapi rupanya ke depan lagi dia dapat. Okey, apa mas, apa peribahasa dia? Apa keyword dia? Okey, betul Alina. Durian runtuh. Ada lagi tak jawapan? Dia ada banyak lagi jawapan dia. Ada beberapa lagi jawapan yang sesuai. <coughs> Orang lain? <coughs> dia pasal haiwan. Haiwan yang berbunyi. Kak, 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 kak. Ha, apa dia? Bagai bulan jatuh ke riba. Hmm. Hmm, bagai bulan jatuh keriba Wah, boleh lah, boleh lah. Boleh, boleh Aisyah. Boleh, boleh diterima juga. <coughs> Pun boleh diterima juga. Hmm. Maksudnya mendapat bagai bulan jatuh keriba maksudnya mendapat sesuatu yang uh, tanpa diduga. Okay. Okay, ada tak jawapan ni? Uh, ni. Dia berkaitan dengan binatang yang bunyi dia kakak, kakak. Huh. apa peribahasa tu? Hmm, apa beri bahasa? Bukan bagai ayam berkokok, bukan. Bukan bagai ayam berkokok, lain-lain-lain. Ha, <laughs> ah, apa lagi cepat? Ha, ah, apa dia? Hmm, burung gagak bukan? Ni bunyi kok kok kok. Kok kok kok. Takkan burung gagak. Ni. Ber Nur Azlin ni takkan burung gagak. <laughs> Buka ayam tambatan. Ha, ayam lah. Apa peribahasa dia? Apa peribahasa sesuai? Come on. <laughs> ha, cepat apa dia? Ha, cikgu saja je malas nak sebut ayam tu. <laughs> Nampak sangat dekat sangat nanti. Ha, cepat peribahasa apa? Ayam balik kapur bukan? Ah ha, bukan. Bukan. Sasha Bila bukan. Bukan ayam balik kapur. Ayat perkapo tu muka orang yang dalam keadaan pucat ataupun tak terduk arah pun boleh juga. <coughs> ha, jawab apa dia? Tak dapat. Siu dapat tak Siu? Siu biasa biasa dapat. Tak dapat. Bagi ayam ni semeli tak ada. Ini belum raya haji lagi nak sembelih semeli belum lagi. Mana ada peribahasa bagi ayam ni semeli? Give up dah. Aduh. <coughs> Okey, peribahasa dia ialah Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Itulah peribahasanya. Okey. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Maksudnya kita tak tahu tuah manusia ni macam mana. Okey, kita tak tahu bahawa manusia ni ada untungnya. Maksudnya manusia sebab kita kena faham kan eh? Bukan semua orang tau yang selalu dapat keuntungan ni. Okay, bukan semua orang. Ha, dia boleh, ada orang-orang tertentu je. Dia macam ni tau, bila dia bawa kereta nak cari parking, dia selalu dapat parking yang dekat-dekat. Ataupun ngam-ngam je. <coughs> okay, cikgu ulang eh. Tuah ayam nampak di kaki. Okay. Tuah ayam nampak di kaki. Tuah manusia siapa yang tahu? Ah betul Alina. Okay, thank you Alina. Tolong salinkan. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu? Okay, maksudnya manusia ni macam cikgu cakap tadi, ada orang yang dia orang yang bertuah tau. Dia selalu bertuah. Dia dapat hadiah, itu dia dapat ini, dia dapat itu. Dia jaranglah nasib dia malang, jarang sekali. Ha, ah, memanglah setiap mana ada manusia yang daripada kecil besar, setiap beruntung dia. Tapi ada orang yang dia punya percentage untuk mendapat tuah ataupun keuntungan tu lebih banyak berbanding dengan malam ha, ada orang yang macam tu eh? <coughs> Okey, kita pergi next pula ha, betul orang yang banyak lak betul <coughs> Okey next Ambran yang berasal dari Singapura telah berhijrah eh uh, ni bukan trial ni set set soalan dia ya yeah, ni bu ni bukan trial amran yang berasal dari singapura telah berhijrah dan menetap di malaysia sejak beberapa tahun yang lalu amran yang berasal dari singapura telah berhijrah dan menetap di malaysia sejak beberapa tahun yang lalu apa peribahasa dia <coughs> Hmm. Apa apa peribahasa dia? Hmm, bukan, gagak pulang ke benua tu uh, balik ke tempat asal. Okey, tapi kat sini dia kata Amran ni berasal dari Singapura. Okey. Amran ni berasal dari Singapura. <coughs> tapi dia dia menetap di Malaysia. Uh, bukan, bukan hujan emas di negeri orang hujan batu negeri ni bukan sebab dia tak cerita pun tentang kebaikan dan juga keburukan negeri orang ataupun negeri dia dia tak cerita pun dia bagi tahu okey peribahasa ni ialah simpulan bahasa dua perkataan sahaja ha dia simpulan bahasa apa apa peribahasa dia ha betul rumah okey tapi itu bukan jawapan dia itu bukan jawapan itu keyword dia dia berhijrah dan menetap di Malaysia. Okey, dia dua perkataan je. Dia punya kesimpulan bahasa dia. Ha bukan, dia tak kata dia pergi main ke dia pergi kerja ke dia tak cakap pun. <tuh> dia kata dia berhijrah dan menetap di Malaysia sejak beberapa tahun yang lalu. Okey, cikgu bagi clue eh. Dia bermula dengan perkataan orang. Ha, belakang dia tukar aja lagi. Dia bermula dengan perkataan orang. apa hmm. dia? bermula dengan orang. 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 Okey, betul. Betul Alina. Anak dagang ataupun orang dagang antara dua-dua boleh. Okey, anak dagang atau orang dagang pun boleh. Maksudnya orang maksudnya perantau. Uh, anak dagang atau orang dagang sama je. Okey, dua-dua boleh diterima. <coughs> <coughs> Okey, hati ibu hancur setelah mendapat tahu abang kerak ponteng sekolah dan terlibat dengan gejala sosial. Huh. apa peribahasa dia? <coughs> hati ibu hancur setelah mendapat tahu abang kerak ponteng sekolah dan terlibat dengan gejala sosial. Bukan bukan menconteng arang ke muka. Kalau menconteng arang ke muka lebih tepat untuk Orang yang telah mencalarkan imej sesuai uh, mak bapak dia Tapi ini dia tak kata pun mencalar imej, dia kata hati ibu hancur tu keyword dia Hati ibu hancur uh, Siu, terbalik tu <laughs> Bukan seperti batu terlepas ke kaca, seperti kaca terlepas ke batu Okay, terbalik tu Tikam belakang, uh, bukan bukan uh, Adrian bukan, bukan tikam belakang Tikam belakang tu orang yang mengkhianati hancur hati. Uh, bolehlah hancur hati boleh diterima sebenarnya sebab dia termasuk sekali. Anak derhaka bukan. Bukan anak derhaka. <coughs> Okey. Ya yeah, betul, seperti kaca terhempas ke batu. Okey, remote redam, bukan. Seperti kaca terhempas ke batu. Okey, ah uh, yang siu tadi betul cuma siu terbalik je. Okey, seperti kaca terhempas ke batu. Biasanya, peribahasa seperti kaca terhempas di, uh, ke batu ni, biasanya orang-orang yang bercinta selalu guna. Orang-orang yang bercinta zaman ni. Bercinta-bercinta, tengah-tengah uh, bercinta, -bercinta, tengah -tengah bercinta biasa guna. Hati aku bagai kaca terhempas ke batu. Kerana setelah dia curang dengan aku, tidak lagi aku boleh melupakan kesalahannya. Ah, uh, lebih kurang macam itulah. Ya, dia. Okey, sebab kaca ni, <coughs> bila dia dah pecah, kita nak, nak cantumkan balik kaca tu. Boleh tau. Boleh nak cantumkan kaca balik. Tetapi lepas kita cantumkan kaca tu, tengok apa jadi. Cawan tu, kaca tu dia, dia akan nampak retak-retak tau. Dan dia akan ada dua lubang sikit. Uh, maksudnya hati manusia ni macam tu lah. Maksudnya terlalu kecewa. Okay. <coughs> okay. Dia terlalu kecewa. Okay. Cikgu nak tanya lagi satu soalan yang tak ada dalam ni. Sebab bila dah ada terlalu kecewa ni, dia satu, ada satu lagi sebenarnya. Dia lebih kurang sama. Ni. Ah ha, betul, betul Alina, keadaan yang dah tak kembali macam dulu. Okey, ada satu lagi. Apa peribahasa... okey, yang seperti kaca terhempas ke batu untuk peribahasa uh, untuk uh, maksud dia yang terlalu kecewa kan. Apa pula peribahasa untuk yang terlalu sedih? Ah, ha, terlalu sedih. Apa dia? Terlalu sedih. Ada tak jumpa peribahasa yang terlalu sedih? Ha. Kalau seperti kaca terhempas ke batu untuk uh, terlalu kecewa. Okay. Kalau terlalu sedih pula apa? Ha. Soalan ni selalu tau dia tanya. Antara dua ni. Kadang-kadang ada confuse antara dua ni. Kaca terhempas ke batu lebih kepada kecewa lah. Kalau yang satu lagi ni lebih kepada sedih. Okay. Ada yang tahu? Untuk yang terlalu sedih, hati saya terasa begitu sedih. Bagai kerana sekolah tidak lagi dibuka. Ha, tu. Makan tak basah mandi. <laughs> Kejap eh Adina. Aisyah mana makan tak pasal? Makan tak basah, nak makan apa makan, makan dengan mandi. Mandi tak basah. Ini rasa baik jauh lah Aisyah ni. Kalau dekat ni mau aku dah baling dengan, dengan makan pen ni. <coughs> okay. <coughs> Alina, salah yang bukan menurut pisau ke hati. Okay, bukan menurut pisau ke hati. Uh, bagai bulan, bagai bintang pun salah. Okay, salah. Uh, mana tadi? Okey, bagai bulan di pagi bintang tu maksudnya eh, perempuan yang selalu cantik. Okey. Okey, okay. betul Suziana, betul. Betul Suziana, bagai dihiris dengan sembilu. Tahu tak sembilu tu apa? Tahu tak sembilu tu apa? Sembilu. Sembilu ni bukan cerita sembilu eh. Apa itu sembilu? Sembilu ni dia adalah kulit, ada ha, tak? Dia, dia bukan pisau. Okey, bukan pisau. Dia tapi fungsi dia samalah. Okey sembilu ni dia ialah kulit buluh. Buluh, okey, batang buluh tu, okey, ambil pisau, lepas tu ambil dia punya kulit dia. Okey. Ambil dia punya kulit tu, aa, orang zaman dulu dia jadikan tu sebagai pisau. Sebab dia tajam. Biasanya digunakan untuk memotong tali lah atau potong uh, yang yang hanya halus-halus lah. Okey, itu sembilu. Okey, sembi bagai dihiris sembilu maksudnya lalu sedih. Ah, Okay okey. Okey, Helmi tetap berpegang teguh kepada adat dan budaya Melayu yang lama walaupun terdapat pelbagai pengaruh budaya baru dalam kalangan masyarakat. Yes, ini pasal adat. Keyword dia adat. Apa peribahasa yang sesuai? Helmi tetap berpegang... Okay. <coughs> okay, betul. Siu betul. Dan juga Muhammad... Muhammad apa ni? Halif. Pun betul. Ah, Alina salah. <coughs> ha ni. Tu tak nampak ia ke tu. Kena pengingatkan lam. <coughs> Okey. <coughs> yang siu tadi betul. Yang lama dikelek, yang baru didukung. Maksudnya yang lama kita masih jaga, yang baru juga kita amalkan. Okey. Kalau tak lapuk dia hujan, tak lekang dia panas pun betul juga. Okey, itu untuk adat juga. Okey, kalau biar mati adat, dia tak habis lagi Aisyah. Dia panjang sikit lagi. Dia ada lagi sambungan dia. Biar mati adat jangan eh, biar mati anak. Jangan mati adat. Ha, bukan biar mati adat. Biar mati anak jangan mati adat. Itu peribahasa yang tepat. Okey, tetapi tidak sesuai. Jawapan Aisyah tu tak sesuai untuk soalan nombor tiga ni. Salah. Okey. Maksudnya, kalau maksud biar mati anak, daripada uh, biar mati anak dari mati adat, maksudnya orang yang mementingkan adat lebih daripada benda lain. Ah, uh, okey. Okay, next. <coughs> ah, ini dia bagi cara lain pula. Dennis telah menolak, eh, telah mendapat tawaran untuk bekerja di sebuah syarikat swasta. Walau bagaimanapun, dia menolak tawaran itu kerana menghadiri temuduga di sebuah syarikat yang lain, lain yang lebih besar. Malangnya, Dennis tidak dapat, uh, Dennis tidak mendapat pekerjaan tersebut. Sikap Denish bersesuaian dengan peribahasa ha, Peribahasa apa? <coughs> apa keyword soalan ni? Ha, apa keyword dia? Okay, betul Aisyah Ya, ya Macam ada yang tak kena dengan peribahasa ni Yang dikendong berceciran Yang dijunjung terlepas ha, bu Bukan tolak rezeki Bukan tolak rezeki Yang dikendong Eh, jap, jap, jap. Yang dikendong ber... Eh, jap. Apa peribahasa dia yang betul, jap. Tunggu lupa ayat dia. <coughs> yang dikejar tak dapat. Ah, ha, betul. Ah, ha, betul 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 betul. Okey, betul dah. <coughs> yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Oh, betul. Dan itu macam macam pelit tu, cikgu pelit. Mana ada di, yang dijunjung. <coughs> yang dikendong uh, yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Okey. Itulah peribahasa dia. Maksudnya sesuatu yang Okay macam ni, maksud dia sesuatu yang belum pasti, janganlah kita disebabkan kita nak pergi yang lebih besar, kita pergi dekat tempat yang lebih besar, yang tu kita tolak. Ah, ha, lalas dulu-dulu tak dapat. Sebab apa? Kalau kita tengok dalam cerita ni, Danish ni Uh, bukan bukan bukan. Tak ada Rina, tak ada. Yang dalam ayat ni, Dennis ni dia kata, Dennis dapat tawaran dekat satu syarikat ni. Okey. Okey, dia dapat satu tawaran. Sebenarnya tak ada masalah pun. Sebenarnya Dennis ni dia boleh pergi dua-dua. Tak ada masalah pun. Pergi je dah dua-dua. Cuma adjust lah hari tu untuk enter, untuk interview tu. Tak ada dah masalah. Ini eh, dia tak pergi pun yang satu tu dia pergi yang besar tu. Yang besar tu possibility untuk dapat kurang. Uh. Okay sikap azman yang tidak mahu bertanya soalan apabila memahami apabila tidak memahami arahan yang diberikan oleh majikannya sering menyebabkan syarikatnya mengalami kerugian bertepatan dengan peribahasa apa dia punya keyword dia ialah apa keyword dia <tuh> bodoh sombong ah <tuh> bodoh sombong um, lain nak bagi jawapan lain selain daripada tu okey bagi jawapan lain dia punya keyword dia ialah tidak mahu bertanya soalan dia bila tak faham. Malu bertanya sesat jalan. Betul Alina. Malu bertanya sesat jalan. Betul. Okey maksudnya kalau malu bertanya kita akan sesat. Okey. Uh, bukan Aisyah apa betul. Uh, Siu bukan eh. Bukan kerana nila si titik rosak susu, -susu belanja. Bukan. Maksudnya kerana kesilapan kecil akan menyebabkan semua sekali kena. Uh, itu peribahasa dah. Dia memanglah lebih kurang lah sebenarnya. Okay. Tetapi kita kena faham key keyword soalan ni. Keyword dia bukannya uh, yang syarikat mengalami kerugian tu. Okay. Bukan yang tu keyword dia. Keyword dia ialah malu bertanya. Dia, dia tidak mahu bertanya. Anjing tak akan menjadi anak musang jebat pun bukan. Bukan juga. Okay. Nombor tiga. Kami berasa kecewa apabila tiba di pusat peranginan itu yang dikatakan indah dan permai. Sebaliknya kami mendapati bahawa pusat peranginan itu hanya Indah khabar dari rupa. Betul? Ni senang lah. Ha. Okay, ni tembak ni. Okay. <coughs> Betul? Indah khabar dari rupa. Okay, dia minta lagi ayat. Dia bagi ayat, so dia bagi peribahasa. Setelah bersara daripada jawatan pegawai tinggi kerajaan, Ahmad telah kembali menetap di kampung halamannya semula. Namun sikapnya yang dapat menyesuaikan diri di tanah kelahirannya itu dia telah diterima dengan mudah oleh masyarakat di kampung tersebut. Apa peribahasannya? Ahmad telah kembali menetap di kampung halamannya semula. Namun sikapnya yang dapat menyesuaikan diri di tanah kelahirannya itu dia telah diterima dengan mudah oleh masyarakat di kampung tersebut. Apa peribahasa dia? Hmm. Maksudnya dia pulang semula ke tempat asal dia. Apa peribahasa dia? Mana ada kacang tidak lupakan kulit. Tak ada. Jangan nak ubah-ubah peribahasa tu. Okay. Peribahasa dia kacang lupakan kulit. Jangan nak suka hati tambah-tambah. Hujan emas pun salah Aisyah Latif. Sirih pulang ke ganggang. -gang. Okay. Betul Aisyah. Betul. Sirih pulang ke ganggang. -gang. Yang lain? Ada lagi. Gagak pulang ke benua. Betul. Siu. Lagi? Ada lagi? <coughs> Sirih pulang ke ganggang. -gang. Betul. Seperti gagak pulang ke benua, betul? Hmm. Nah, bolehlah tu. Itik pulang petang, bukan. Itik pulang petang tu, orang yang berjalan lahan. <coughs> Asal ayam pulang ke lumbung. Asal itik pulang... Oh, bukan, bukan, bukan juga. Okey, cukuplah tu. Okey, makcik Samsiah berasa terlalu sedih apabila anak bongsunya yang dipelihara dan didik dididik dengan penuh kasih sayang telah mencemarkan nama baik keluarganya apabila didapati bersalah oleh mahkamah atas kesalahan jenayah jurbana. Dia kata berasa terlalu sedih. Berasa terlalu sedih. Bagai kaca di hempas, bagai kaca terhempas ke batu, bolehlah diterima, bolehlah. Bagai binatang minyak yang penuh salah, menconteng arang ke muka boleh. Ha, itu boleh. Ada lagi satu tadi. Yang tadi cikgu cakap tadi tu. Yang terlalu sedih tadi. Apa dia? Bagai dihiris dengan sendiri hidup. Betul. Sebab dia kata berasa terlalu sedih. Okay. Okay. Nombor tiga. Ibu telah menasihati Halim supaya sentiasa menjaga tingkah laku dan tutur kata semasa bekerja di tempat baru. Supaya dirinya sentiasa dihormati dan disegani oleh rakan-rakannya. Apa dia? Baik budi indah bahasa. Hmm, bolehlah. Boleh diterima. Lain? Dia kata, sentiasa menjaga tingkah laku. Dan tutur kata, semasa bekerja di tempat berharu supaya dirinya sentiasa dihormati dan disegani oleh rakan-rakan sekerja ini. Sekejap sebut tak mati, bukan? Bukan, bukan, bukan. bukan. <coughs> ah, apa dia? Bahasa menunjukkan bangsa hmm. Boleh lah boleh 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 juga. Maksudnya Biarlah uh, Apa tu Jag, Maksudnya Menjagalah pertuturan kita Okay <coughs> Alright So cikgu nak tanya Peribahasa yang ni pula Okay soalan ni nampak mudah tau Tapi ramai yang salah Jadi cikgu tak nak pergi kat sini Okey, soalan nombor enam. Azizi dan anak-anaknya kerana sebaik sahaja mereka sampai jamuan mula di hidang. Apa jawapan dia? Langkah kanan, langkah bendul. Kiri. Okey, yang lain jawab C. Orang lain, ada jawapan lain selain daripada C. Hanif jawab D, langkah kiri. Ada jawapan lain selain daripada tu? Soalan 6 eh, soalan enam. Soalan enam. <coughs> B, A. Okey, jawapannya ialah A. Langkah kanan. Betul, Syah Sabila dan juga Aisyah. Jawapan dia langkah kanan. Okey, kenapa kita kata langkah kanan? Sebab langkah kanan tu maksudnya bernasib baik. Okey, sebab Azizi dan anak-anaknya, lah ada kenduri kan. Ha, betul, bernasib baik. lah ada kenduri. Biasa kenduri betul lah. Biasa mula-mula -mula mesti ada ni kan. Ada apa tu? Ada tahlil ke apa kan. Ada bacaan doa ke apa kan dia kena tunggu pula lama pula nak tunggu ni. Ah ha, ini Azizi ni anak-anak dia sampai. Dia sampai dia makanan dia di hidang dah dihidang dah. dia boleh makan terus. Ha datang untuk makan je. Ha, mana langkah kanan lah bernasib baik. Okey langkah bendul. Tahu tak langkah bendul ni apa? Saya tahu biasa student ramai tak tahu langkah bendul ni apa. Okey langkah bendul ni dia macam ni tau. Ah ha, betul. Adik kahwin dulu. Maksudnya macam ni. Langkah bendul ni ah uh, apa tu lelaki tak diterima. Eh? hanya perempuan sahaja. Contoh kamu bayangkan kamu ini adalah anak yang kedua, kamu ada kakak. Kemudian kakak kamu belum kahwin, kamu dah kahwin. Ha, kamu kahwin dulu sebelum kakak kamu kahwin. Jadi kamu dikira langkah bendul. Langkah bendul ni sebenarnya dia bukan setakat peribahasa ya. Langkah bendul ni sebenarnya dia lebih daripada peribahasa iaitu dia adalah amalan. Yang mana apabila seorang adik berkahwin dulu sebelum kakak, kamu perlu membayar ataupun kamu perlu memberikan hadiah kepada kakak kamu. Kamu kena bagi hadiah. Haa, ah, tak payah lah bayi omas. Bayi omas tu nak buat jadi madu. <tuk> tak payah lah. Okay, mana kena bagi hadiah. Tak kisahlah hadiah apa. Okay. Langkah seribu maksud dia melarikan diri. Lari. Langkah seribu tu. Haa, ah, lari pecah. Selalu hilang. Langkah kiri ni terbalik daripada langkah kanan. Langkah kiri ni bernasib malang. Okay. <tuk> Okay, soalan okay, soalan 8 ni selalu juga sunda cikgu ramai salah. Semua barang itu dijual dengan dalam pameran jom heboh. Harga mati. Ada jawapan lain selain pada jawapan Haziq? B juga. Okay, B. juga. Uh, tak, nombor 7 tak ya? Kita skip. Sebab ada soalan-soalan yang mudah tu cikgu tak akan bincang. Kita akan pergi kat soalan yang susah ke <coughs> Okey, bukan tanda harga eh. Jawapan dia ialah harga mati. Okey, bukan tanda mata juga. Harga jawapan dia tanda harga. Eh, sorry, jawapan dia harga mati. Okey, jawapan dia harga mati. Harga diri maksudnya ialah maruah. Harga mati maksudnya harga yang tak boleh dirunding. Eh, tentu harga RM10 bang, bagi RM9 bang. Bagi RM8 bang. Tak ada. Harga mati tak boleh nego. Okey, tak boleh nego harga mati. Tanda mata. Ha, tanda mata ni uh, ha, tanda mata ni macam souvenir lah. Okay. And then tanda harga. Ha, tanda harga tu price tag lah. Harga, harga kat kedai tu lah berapa harga dia. Ha, tu RM8 dia, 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 gantung harga RM8. Ha, dia. okay. York line sehingga dia tidak menyedari bilik tidurnya telah diserobohi pencuri. Harga diri maksudnya maruah. Hanif maksudnya maruah. Okay, uh, tidur mati. Okay, betul. Uh, betul semua. Bijak. Tenang je kan. Yoklan tidur mati. Tidur mati maksudnya bukan dia tidur dan dia mati. ya, eh. Maksudnya tidur tak sedar apa-apa. Uh. Uh, tapi yang ni sebenarnya pernah berlaku lah kepada cikgu dulu dan kawan cikgu dekat rumah. Sewa cikgu dulu lah. Dua tahun lepas pernah berlaku. Kita okay, tak sedar bilik kita orang ada pencuri masuk. Tidur lena sangat. Tahu-tahu handphone hilang. Wallet hilang. Pernah berlaku Tapi itulah kami rasa dia masuk tu uh, mungkin dia ada guna sihir kot cikgu rasa. Sebab tak mungkin cikgu tak dengar. Biasa cikgu dengar bunyi orang masuk. Dan sebab cikgu tidur betul tu depan pintu. Takkanlah cikgu tak dengar. Biasa cikgu dengar. So cikgu rasa macam ada benda yang tak kena Tak dapat lagi mencuri tu. Tak tahu siapa pun. Dari report polis apa semua dah. Sebab ada rakaman CCTV daripada ni. Rakaman CCTV daripada apa tu daripada uh, ni tapi tak dapat sekejap eh ada orang call sekejap ni eh, sekejap Okay, kita sambung balik. Okay, tak adalah <coughs> yang apa tu, yang <coughs> uh, sebenarnya cikgu punya barang tak ada masalah. Barang cikgu okey je, cikgu, barang cikgu tak hilang sebab handphone cikgu pun handphone biasa je. Tambah pula handphone cikgu dah pecah screen. So, dia tak, cikgu rasa dia tak nak ambil ke handphone cikgu. Cuma wallet cikgu lah, cikgu pelik kenapa dia tak ambil. Sebab wallet cikgu, cikgu perasan dah berubah tempat. Dia, dia ambil dan dia tak tahu padahal duit dalam wallet cikgu tu lagi banyak daripada duit dalam wallet kawan cikgu tapi kawan cikgu punya duit yang hilang dan juga dia punya handphone yang hilang. Handphone dia uh, handphone lah. apa entah cikgu lupa. Handphone mahal lah cikgu tak ingat lah. Samsung Ya bukan Samsung. apa benda tu lah handphone dia cikgu tak ingat lah apa nama handphone. Tu yang cikgu pelik sebab dia tidur kat sebelah. Sebelah cikgu je. Barang dia yang hilang. Padahal cikgu punya handphone kat sebelah je tau. Phone dia pun kat sebelah cikgu juga. Kita orang tidur sebelah sebelah. sudah orang bujang kan. Tapi cikgu pelik kenapa cikgu punya duit dalam wallet ada dalam seratus ringgit, kawan cikgu ada dalam empat puluh ringgit. Dan cikgu nampak wallet cikgu bergerak, maksudnya dia dah pegang cikgu punya wallet. Dan yang kawan cikgu punya dalam empat puluh, duit dia hilang, habis semua. Duit singgit-singgit orang tu ambil. So, cikgu pelik, apa jadi ni? Kenapa orang tu tak ambil cikgu punya ni? Kenapa tak ambil cikgu punya duit? Dan phone, phone cikgu mungkin lah sebab phone cikgu dah barai kan. Sebab kawan cikgu yang bilik depan bilik cikgu tu pun, wallet dia ada dalam dua puluh ringgit je. Pun hilang juga. Tu so, cikgu pelik eh? kenapa duit cikgu banyak tak ambil? Kan eh, macam nah, nantak lah. <coughs> cikgu pun tak pasti lah kenapa. Tapi itulah itulah pengalaman bilang barang. Uh, tapi cikgu tak kena lah kawan cikgu kena. Dan sebaik dia, dan sebaik lah tu tak perasan. Sebab dalam uh, dekat sebelah cikgu tidur tu, sebelah cikgu meletak, tilam tu ada bekas. Uh, ada duit sebenarnya dalam tu ada lima ratus. Uh, duit, duit cikgu duduk simpan lah. Tapi dia tak perasan kot sebab cikgu letak duit tu dalam uh, ni apa tu? Tahu tak bekas air, bekas air, apa nama tu yang bekas untuk air panas tu? Saya lupa bukan jak lah, bukan jak air panas tu, bukan. Bekas air yang selalu orang buat air, air panas tu, cikgu lupa dah nama dia. Ah, termos. Cikgu simpan duit dalam tu. Dia tu tak ada air pun, cikgu simpan duit dalam tu. Ah, uh, so nasib baik lah. <laughs> dia mungkin tak, tak, dia tak perasan kot, ada duit dalam tu. Baik tak kena. <coughs> okay, kita kembali semula pada soalan kita tadi. <coughs> okay, ah, uh, kat mana tadi eh? Okey, pengadil bola sepak antara sekolah saya dengan sekolah jiran dicaci oleh para penonton. Jak ikut tukarlah, takut tak nak nak tukar ni. Pengadil bola sepak antara Liverpool dan Manchester City dicaci oleh para penonton kerana semasa mengadili perlawanan tersebut. Apa jawapan dia? Tenang ini. Ah berat sebelah. Okey betul. Betul semua berat sebelah. Sabar Alina. Sabar tiga kali tiga B betul. Ha sabar ni, sabar. Betul betul betul. Depan dia ni. Memang senang lah ni. Depan senang. Okey, cikgu nak tanya apa maksud angkat kaki? Bagus semangat macam ni yang cikgu perlukan. Apa maksud angkat kaki? Bukan berlari. Apa maksud angkat kaki? Okey, betul Syasha Bila. Pergi. Ah uh, betul lah Gerak lupa projek Betul. Ah uh, melepaskan diri bukan. Bukan melepaskan diri Alina. Angkat kaki tu macam ni. Angkat kaki ni biasanya kita guna uh, untuk uh, <coughs> Uh, untuk majlis Contoh Saya angkat kaki Daripada majlis tersebut Haa hmm. Contoh Saya angkat kaki Dari majlis tersebut Maksudnya dia bergerak Dia keluar daripada majlis tersebut Contoh Saya angkat kaki Daripada majlis tersebut Apabila uh, Bekas kekasih saya Sudah sampai ha, Contoh macam tu Layak dia Okay Ha, Dia keluar <coughs> Okay Seterusnya Okay Yang ni Sebelas Soalan nombor sebelas keadaan Alif Imran menyebabkan dia tidak mahu menyertai perlumbaan jalan kaki. Nah, ini selalu orang salah. <tuh> Apa jawapan nombor sebelas? Siu jawab A, Syabila jawab C. Ada yang jawab B. Ada yang jawab D. Okey, jawapannya ialah bagai itik ulang petang. Okey, Bagai itik pulang petang Okay kenapa bagai itik pulang petang Okay dengan betul-betul ya Bagai cicak makan kapur Haa ah, betul Aisyah maksud, Bagai itik pulang petang maksud dia jalan lambat Okay jalannya perlahan Okay kalau bagai cicak makan kapur Maksud dia keadaan orang yang tidak tenang Atau muka dia pucat Haa ah, okay muka pucat Atau orang yang dalam keadaan yang tidak tenang Okay Bagai kumbang putus tali Okay, ada dua tau peribahasa yang lebih kurang sama bunyi dia. Bagai kumbang putus tali dan juga bagai layang-layang putus tali. Ada dua. Kalau bagai kumbang putus tali, maksudnya ialah orang yang hilang beban. Uh, masalah dia hilang. Uh, okay, contoh. Alif, contoh-contoh. Uh, Alif bagai kumbang putus tali selepas bapa saudaranya yang suka memukulnya telah meninggal dunia. Ah ha, maksudnya dia dah hilang, dia hilang masalah dia. Sekarang sekarang ni dah tak ada orang nak pukul dia. Ha. Kalau bagai layang-layang uh, terputus tali, maksudnya orang yang hilang tempat bergantung. Contoh, Alif Imran bagaikan bagai, uh, bagai layang-layang terputus uh, tali setelah ibu bapanya meninggal dunia dalam kemalangan tersebut ah, okey. Itu contoh dia. Itu perbezaan dia, ya. Okey, Siti Nurhana, eh tak, sorry. Satu lagi. Bagai balak terendam. Bagai balak terendam ni maksud dia, dia maksud dia orang yang suka orang yang badan bersaiz besar yang suka baring. Ah, dia suka baring dia. dia macam malas. Dia orang yang malas lah. Orang yang malas suka baring. Ah, dia orang yang malas. Betul lah, Haziq. Okey. Orang yang malas suka tarik ni Ni yang mana Ini Ni ha Haziq student cikgu ke? Haziq Ni Haziq student cikgu ke? Bukan Sebab ada student cikgu masuk cikgu tahu, Hazik, uh, tak? Cikgu tak tahu yeah, Haziq kan? Ya cikgu Ni yeah, Haziq yeah. student cikgu ke? Ha. Ke bukan? Eh good good Baik masuk, tak masuk, siap depan Ha <coughs> ah, Haziq student cikgu dia student ah uh, sebab cikgu buat like private tutor. Okey, Haziq uh, Haziq aku punya student. So, cikgu suruh dia masuk sekali. <coughs> Alright. Siti Norhana dan Nurul Amirah kerana sering bergaduh walaupun perkara itu kecil. Oh laju dia. Wabi. Okay, yang ni senang lah. Yang senang eh. ini senang. Bagai... Okay, cikgu nak cakap eh. Uh, minggu lepas cikgu dah pernah terangkan minggu lepas sebenarnya. Bagai anjing dengan kucing ni. Bagai anjing dengan kucing ni bukannya yang kata kau anjing kau kucing. Bukan macam tu. Maksud dia keadaan tu. Keadaan. Okay. Tetapi kita pernah jumpa eh. Cikgu pun pernah jumpa banyak kali. Anjing dan kucing ni dia tak bergaduh. Dia baik. Dia kawan baik. Ada eh cikgu pernah jumpa banyak kali. Uh, tapi yalah secara umumnya secara mudahnya kita dapat anjing dan kucing ni memanglah selalu bergaduh kan. <coughs> okey bagai katak di botol kurung betul lah. Katak di botol kurung ni maksudnya orang yang tak tahu apa-apa. Okey kalau okey bagai ayam di sambal helang. Okey siapa ingat apa maksud bagai ayam di sambal helang? Aziz ingat tak Aziz bagai ayam di sambal helang? Apa maksud bagai ayam di sambal helang? Ada yang tahu? Ada yang tahu bagai ayam disambar helang. Bukan di seorang, bukan. Apa maksud ayam disambar helang? Ada yang tahu bagai ayam disambar helang. Hmm, bukan. Okey betul Nabila. Nabila dan juga Alina. Betul. Orang yang hilang secara tiba-tiba jiran saya bagai ayam di sambal helang kerana uh, tiada siapa tahu di manakah dia berada sekarang ini. Bukan-bukan uh, siu, maksud dia hilang secara tiba-tiba. Okay? Bukan mati tanpa sakit. Okay? Orang yang hilang secara tiba-tiba. Tiba-tiba hilang, kita tahu dia kat mana. Contoh macam jiran kita kan, hilang. Hai, mana pergi jiran kita tak tahu. Uh, okay? Okay, melepaskan batuk dan ngejik aku dah terangkan lepas. Okay, Kebanyak, nombor 13, kebanyakan penduduk kampung Sungai Batu kerana mereka mendapat bayaran papasan yang tinggi daripada pihak kerajaan. Apa jawapan dia? Okay, yang ni pun senang lah eh. Ni pun senang. Jawapan dia A. Eh. Senang lah ni. Ni pun senang juga. Tak ada masalah. Okay, nombor... Okay, nombor 14. Nombor 14 eh. Puan Zainab kerana lima ahli keluarganya telah maut dalam kemalangan itu. Nombor 14. Aisyah jawab B. Aisyah Bila pun jawab B. Siu pun jawab B. Okay, ini ni senang lah kan. Tadi cikgu dah cakap kan. V tu apa tadi? Kita tak ada V. v <laughs> okay. Ah. <coughs> uh... okay. <laughs> <coughs> okay apa maksud D Bagai mana Bagai kaca terhempas ke batu ni Sama lah tadi Bagai uh, kaca jatuh ke batu Sama dengan bagai kaca terhempas ke batu Sama je Ha, cuma beza dia terhempas dan juga jatuh Sama je maksud dia Okay Okay nombor 14 tadi cikgu dah terangkan kan Tadi uh, ayam uh, Ayam ulah oh Bagai dihiris dengan sembilu tadi cikgu dah terangkan Okay Nombor 15 Oisikli dianggap kerana tidak dapat menyesuaikan diri dengan masyarakat setempat OECD dianggap kerana tidak dapat menyesuaikan diri dengan masyarakat setempat. Ada jawab A, ada jawab D, ada jawab A, ada jawab D. D. Okey, jawapannya ialah D. Seperti kera sumbang. Ha, jawapannya seperti kera sumbang. Kerana tidak dapat menyesuaikan diri dengan masyarakat setempat. Okey. Bagai, okey, seperti lipas kudung. Okey, Biasanya dekat student cikgu cikgu selalu bayangkan macam ni tahu cikgu suruh korang bayangkan. Kudung tu maksudnya tak ada kaki ataupun tak ada tangan. Okey. Cuba a uh, ambil lipas, lipas yang masih hidup tu. Okey, pegang lipas yang masih hidup tu. Kemudian cabut satu atau dua kaki dia, lepaskan dia. Tengok apa jadi kat lipas tu. Tengok laju macam mana dia lari. Susu, susu hilang. Ha. Uh, Okey, ha uh, tu masuk lipas kudung. Lipas yang tak cukup kaki atau tangan ni Kalau ayam berak kapur ni muka yang uh, Muka yang pucat okay uh, memang tak baik uh, Kalau jumpa lipas kena buat apa uh, Jumpa lipas spray je lah dengan reset ataupun kalau cikgu biasa kalau cikgu buat uh, Cikgu akan pijak je terus uh. Nak sayang dengan lipas tak payah sebab lipas ni kalau dia tengah jalan dia lipas Tapi kalau dia terbang dia jadi binatang lain uh. Kalau dia jalan tak ada masalah, cikgu tak kacau dia kalau dia jalan. Tapi kalau dia terbang tu yang masuk yang dia jadi jahat. Dia jadi binatang lain. <coughs> dia, dia bertukar binatang. Okey, bulan penuh purnama. Bulan penuh purnama maksudnya perempuan yang terlalu cantik. Okey, macam cikgu cakap minggu lepas. Peribahasa ni dia banyak tentang perempuan. Dia tak ada cerita tentang lelaki. Okey. So cikgu fahamlah bahawa peribahasa ni memang dia orang lelaki yang buat cikgu rasa. Kalau orang perempuan buat mesti ada peribahasa untuk lelaki. Tapi cikgu jumpa kebanyakan peribahasa semua untuk perempuan. Bulan penuh pun nama maksudnya orang yang terlalu cantik. Ah ha, betul macam bulan di pagar bintang pun sama maksud dia. Okey. <coughs> bulan penuh pun nama maksudnya perempuan yang terlalu cantik sangat. Ah ha, -ha, macam Alina kata macam dia. Cikgu tak tahulah sebab kau orang tak buka kamera kan. Cikgu tak nampak lah, kau orang. Cikgu tak boleh nak pujilah, tak nampak. <coughs> Hmm, Aisyah pun sama. Tak nampak. Okey, setelah kematian ayah dan ibu, kehidupan Azira dan adik-adiknya, ah ini apa? Ini tadi cikgu dah pernah sebut dah tadi. Setelah kematian ayah dan ibu, kehidupan Azira dan adik-adiknya. Hmm, apa dia? Bagai apa? Okey, ramai jawab D. Ada jawab sesetengah belah jawab B. Okey, jawapan ni ialah D. Ha, betul. Okey. D jawapan dia. Betul, bijak semuanya. Jawapan dia D. Okey. Bagai wow putus tali. Okey. Okay, bagai mendukung biar awak hidup ni, nak tahu tak apa maksud bagai mendukung biar awak hidup ni? Menjaga orang yang tak berguna satu sen pun. Contoh kamu dah habis SPM nanti, kamu duduk rumah. Kerja pun tidak, tolong mak kamu kat rumah pun tidak jaga adik pun tidak, masak dekat rumah pun tidak, kemas rumah pun tidak. Ha, jadi mak akan cakap, engkau ni, aku ni macam menjaga biawak hidup tau. Macam mendukung biawak hidup. Ha, Macam aku ni macam mendukung biawak hidup tau. Satu sen pun tak berguna. Ha, macam tu. Ha, bagus lah Linda, aku jujur. Ha, dia macam tu lah. Okay. Maksudnya orang yang tak berguna satu sen pun. Duduk rumah, tidur, main game, main phone. Tidur, makan, tidur, makan, tidur, masuk tandas. tu je kerja dia ayam mengeram telur. Macam Haziq Okay, apa maksud uh, ni? Hanif uh, ni kan? Hanif abang kepada Haziz kan? Betul tak Hanif? Kan? Haziz pernah bagi tahu abang dia nama Hanif. <coughs> Okey, apa maksud ni? Bagai ayam mengeram telur. Apa maksud? bagai ayam mengeram telur. Tak pernah dengar? Bukan tunggu masa. Okey. Ah betul Hazim. Ah betul Alina juga pun betul. Muka jadi merah. Okey, muka jadi merah. Malu-malu. Ah ayam mengeram telur maksudnya malu. Cuba tengok ayam mengeram telur macam ni. Tengok macam, mm, saya mm, tak Ah, ha. kelas sampai jam berapa? Kenapa dah nak habis kelas dah? Eh? Oh lupa dah pukul tujuh, cikgu pun tak perasan. Ha. kamu ada urusan lain ke lepas ni? Cikgu pun tak perasan lah. Tak apalah kita pun nak habis ni. Pukul tujuh dah, cikgu tak perasan. Nak makan. Okey, okey tak apa, tak apa. Okey, tujuh lima minit kita habis. Okey, lagi tiga minit je. Alright, boleh kan? Eh? <laughs> sampai subuh melampau. Okey, lagi tiga minit kita habis. <coughs> okey. Ayam mengeram telur maksudnya malu. Okay, terlalu malu. Pahat dengan penukul ni, kamu jangan contohi. Okay, pahat dengan penukul. Pahat dengan penukul maksudnya orang yang sekali cakap, sekali buat. Sekali cakap, sekali buat. Kalau tak cakap, tak buat. Ha, kena suruh. Ha, biasa mak-mak kan suka bebel macam ni kan. Engkau ni macam pahat dengan penukul. Bila aku suruh basuh pinggan, baru basuh pinggan. Bila suruh kemas rumah, baru kemas rumah. Bila suruh ni, baru buat. Kalau tak cakap, kalau tak cakap, tak buat. Haa. Ah, ha, dia pun tak tahulah siapa. Okey, wah putus tali maksudnya orang yang putus harapan. Okey, tinggal lagi dua minit lagi. Okey, Encik Badarudin setelah menerima panggilan ugutan dan pesanan ringkas daripada seorang yang tidak dikenali. Apa jawapan dia? Nombor tujuh belas. <coughs> Encik Badarudin setelah menerima panggilan ugutan dan pesanan ringkas daripada, se daripada seorang yang tidak dikenali. A. C. C. C, B. Okey, saya akan bagi jawapan. Eh. Jawapan dia ialah C. Apa Alina? D atau D? C jawapan dia. Okey, bagai berumah di tepi pantai. Maksudnya orang yang dalam keadaan yang tidak tenang. Okey, dalam keadaan yang tidak tenang. Okey, bagai mencurah air ke dalam keladi. Maksudnya nasihat seseorang yang tidak ada kefaan. Maksudnya kita nasihat dia tapi dia tak dengar. Itu maksud dia. Bagai menghitung bulu kambing. Ha, mungkin korang pernah dengar dalam cerita Piramli kan. Cerita Piramli yang uh, uh siapa ya? Eh? Uh, Piramli sebut kan. Dia kata kira bulu kambing. Ha, maksudnya membuat satu perkerjaan yang sia-sia. Oh, Orang lain cikgu lag juga ke? Dengan cikgu lag suara cikgu. Cikgu lag lagi ke? Ya, yeah, ya. Oh, pipit. Cikgu lag lagi ke? Okey je kan? Yes. Ah, alright, alright. Right, okey, okey. Okey, ah uh, itu bukan maksudnya membuat sesuatu keadaan yang sia-sia. Okay. Uh, okay. Bagai, uh, bagai anjing guru buruk kepala, maksudnya uh, orang yang tak suka haji. Eh, okay. bagai anjing buruk kepala. Okay. Ha, cikgu, cikgu, cikgu lain ikut. <coughs> bagai anjing <coughs> <coughs> Ah, ha, okay. Bagai anjing buruk kepala maksud dia orang yang, yang benci. Okay. Hello. Hello. okay, hello, Okay, dia okay. rasa so, masa kita dah tapak dengan sini. Dia suruh kita tutup dengan Maghrib ni. Rasanya Gumi pun dah suruh kita tutup dah. Okay, so kita akan berjumpa untuk kelas sejarah sekejap lagi. Yang mana ambil kelas sejarah. Wa'alaikumussalam. Yang mana ambil kelas sejarah pukul 8 nanti kita jumpa. Okay, jangan lari, okay. Pukul 8 kita jumpa. Right. So, kita jumpa lagi nanti ya. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Pergi solat, pergi mandi dulu, makan dulu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Jumpa lagi.